Pengurusan sampah yang betul adalah bermula daripada rumah. Setiap rumah perlu menyediakan tong sampah yang bersesuaian. Itu adalah tanggungjawab semua pemilik rumah. Anda boleh membuat pengasingan sisa di punca. Asingkan sampah yang boleh dikitar semula dan juga sampah yang tidak boleh dikitar semula. Sampah yang boleh dikitar semula boleh dihantar ke mana-mana pusat kitar semula berhampiran di kawasan anda, manakala sampah yang tidak boleh dikitar semula akan dilupuskan oleh pihak KDEP. Anda suka bercucuk tanam? Uruskan sampah kebun anda dengan memotong kecil-kecil tumbuhan tersebut, masuk ke dalam beg plastik, diikat dengan kemas dan diletakkan di tepi tong sampah. Pihak KDB akan membuat kutipan mengikut hari yang telah ditetapkan. Bagaimana melupuskan sampah perabot yang rosak? Anda hanya perlu hubungi MPJ atau KDB dan kami akan buat kutipan terus ke rumah anda. Tapi awas! Jangan sesekali buang sampah kebun atau sampah perabot di kawasan awam sebab anda boleh dikenakan kompaun sebanyak RM1,000 atau didakwa di mahkamah. Kutipan sampah domestik dan juga sampah pukal di kawasan perumahan teres dibuat 3 kali seminggu, iaitu hari Isnin, Rabu dan Jumaat ataupun Selasa, Khamis dan Sabtu. Manakala sampah di kawasan perumahan bertingkat ataupun rumah kedai dibuat pada setiap hari, iaitu 7 hari seminggu bagi sampah domestik dan juga 6 kali seminggu bagi sampah pukal.